Mau makan? Strike! Yes. Alhamdulillah cepat ronggeng semua. Okay, assalamualaikum dan selamat sejahtera geng. Jumpa lagi tadi Amirul Alis channel. Okay geng, hari ni kami nak buat sepila. Nak cari ikan sepat benua. Target aku hari ni nak try pergi tahan ikan sepat benua. Sebelum tu kita kena buat sepila dulu lah. Sebelum ni aku dah pernah tunjuk dah cara buat dia. Jadi kita nak buat, aku ingat nak buat 2 biji lah ni. Tengok macam dah, cukup ke tak ada, cukup ke tak cukup kita punya dawai mata punai ni. Okay, jom kita buat dulu. Betul kita pergi tahan. Let's go. Okay geng, bahan-bahan dia senang je. Dawai, kata dengan kabel tie. Seahawk lah. Mantap boy. Kak eh kak. Ini. Ada. Alright kan, satu sepila kita dah siap. Satu lagi tak boleh nak siap sebab tak cukup. Dia punya bawah tu kan, dawai bawah tak cukup. Sebab tadi beli 4 meter je. Tak sampai 4 meter, 3 meter lebih. Kalau 4 meter mungkin cukup. Macam ni lah, sepila kita. Satu je siap, kita tahan satu dulu lah petang ni. Macam ni. Ni dia punya injak kan. Lampok kan siap. Lampok kot. Injak dia ni, panjang je ni. Ni, pok kan. Oh, dia panjang macam ni. Ikan masuk dia tak boleh keluar. Okay. Kita buat rendah je sebab parit tu dia tak dalam. Okay. Jom kita pi. Tahan tu eh. Betul petang ni kita check. Alright, let's go. Kalau ada dawai lebih kita ni, kita buat satu lagi nanti. Tak ada nak buat. Tak, satu pun cukup. Kita try test dulu. Kalau buat satu spot ni memang paru lah. Dia ikan nampak macam banyak. Okey, kita dah sampai kat spot ni. Ada parit dalam tu. Kita nak pergi tengok ni. Ni dah sepila. Kita tahan lah. Satu je kita buat. Dan buat satu hari ni tak cukup. Sedap tu.
lawa ya. Kita sambil menikmati suasana alam ni pukul apa? 1:30 kan. 1:30 kita tahan. Tak ya petang-petang sikit pun kita mecek. Target kita ikan sepak benua. Oi. Hari ni aku nampak ikan banyak. Pasal ikan sepak banyak. Tahan kat kosong tu sikit. Tahan dah ni ya. Tahan tengah ni. Sampai tak? Oh tu kero. Okay, tahan macam ni lah geng. Atas tak tutup sebab kita tarik ke spot je ni. Okay, depan tu ada spiller orang. Tu kita tengok. Tengok. Spiller orang lain ni. Tapi dah angkat dah, dah reput dah. Reput dah. Ush. Dia. Pilar ni dua pintu. Depan belakang. Dah reput dah. Alright, jom. Kita settle, kita balik dulu. Lagi petang sikit baru kita match. Kita tak ada yang masuk lah. Terbaik. Many hours later. Okay, assalamualaikum dan selamat petang geng. Petang ni kita nak pergi check spiller hak kita tahan tengah hari tadi. Tapi sebelum tu kami nak mengelar dulu lah, sebab lawai gila dalam kewapal ni. 5:30 baru. Dalam ke 6 suku ke itu baru kita pergi check spiller. Jadi kita try mengelar kok-kok ada strike. Right, let's go. Tu Imano. Tu set baru Imano. Bok baru, mesin baru, katok baru. Katok jebak. Kita pakai set lama. Set UL dan juga umpan killer buatan sendiri. Kita tengok. Teh ke killer apa dah? Bismillahirrahmanirrahim. First cast of the day. Allah Allah. Pani berat. Bismillahirrahmanirrahim. Kak kok ni selalu ada. Lalu dia main ni padi pokok padi. Oh tu dia lari tepi tu. Makan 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 makan. Makan dah. Hmm. Aloh, curut curut kosong. Kecil eh. Tu lah. Alah ada strike yang lucu tak. Dia ambil tak habis. Makan ekor sahaja eh. Oh Pan, tu dua terbang ikan tu. Pakcik tu tengok live kita. Apa nampak tu. Pakcik tu tengok live. Tengok dia tengok. Saya tengok TV tu. Tidak nak. Pan lah, tak gumpau. Tak kena tengok YouTube lah. Dia tahu. Lek. Pan tak gumpau kan? Dapat nak juga. Curut pun curut lah. Tunjuk kat situ. Tak gumpau. Mai dia kok. Ni nak tapau ah? Ya. Ya. Nak kali hitam kak? Tengah. Oh, itu. Jenis so apa? Oh. Video kosak. Speaker kosak. Mic. Oh, makan. Ui. Ingat besar. Dia tarik merojok ya. Ye, tak gumpal. Dapat kau. Ingat besar lah. Dia tarik. Bok. Layar rancang. Kena atas mata. Ya okey. Mata tak merah. Ah geng, tak kumpau. Ni terlepas dia sebab tak kena mata bang. Lagi boleh kecil. Thank you. Oh makan ni. Allah. Apa dapat? Apa dapat ye geng? Wih,
sudah bang. Nak sudah. Mantap nak tak? Oi oi. Oh, strike. Strike. Dia kali lemparan tu. Apa tu? Mata. Tapi bok. Bok. Ni. Bening ya. Kita ni kini dah dah. Bocok dah satu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, makan. Strike. Yes. Dapat seekor lagi. Oh. Tak kumpul dua ekor yang. Mantap. Ini okey sikit. Banyak kuat plastik. Jim. Ni aku nak tapau. Muah. Mak Jim dapat tak? Tak jumpa kan. Dua ekor aja. Lima mata kan. Mak Jim dua, Mak Pan dua, aku dua. Iman. Iman kumpau je kan. Oh, yes. Masih lagi mencari. Masih belum banyak. Okey, kita dah sampai dah. Nak tengok spiller. Ada ke tak ada hasil. Bergantung pada rezeki. Kita tengok. Bismillah. Alhamdulillah sempat ronggeng semua. Penuh. Spiller ni besar pula lubang dia. Dia melekat kat lubang ni. Ah, sebab ronggeng apa, sebab ronggeng yang tu. Tak kumpau. Target kita sebab penuh. Tak apalah. Rezeki. Belum plastik tu. Boleh ni abang nak buat umpan ni. Tu. Bila ni kita tahan balik. Tengok esok kot ada sebab penuh tak. Kita kutip tu semua plastik tu. Usap-usap lah. Tak penuh. Rezeki jangan ditolak. Okay, kita tahan balik, tahan balik. Sebab ronggeng semua. Kita tahan balik kot isu ada. Bismillahirrahmanirrahim. Alright. Jom. Kita balik tu. Okay, hasil kita. Kawan ada. Ngelau dua ekor tapau. Tu dengan ikan sepat. Target dia sepat benua tak ada. Sepat ronggeng yang dapat. Alhamdulillah rezeki. Jom kita balik lah. Let's go. Okey lah, nampaknya video kita sampai sini aja. Aktiviti hari ni kita buat sepilau. Lepas tu tadi kita pergi tahan. Lepas tu petang ni kita pergi mengelau sat. Dapatlah strike dah 3 ekor. Lepas tu kita pergi angkat sepilau tadi. Kita target ikan sepat siam lah. Tapi dapat sepat ronggeng lah semua. Boleh lah abang nak buat umpan taut lepas ni. Okey, semoga abang tiba. Kita jumpa lagi di video seterusnya. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Kita akan berkongsi lagi aktiviti-aktiviti kami di kampung. Assalamualaikum. Bye-bye.